ça va là, yeux. Aya, dah mak tinggalkan kita ya. Syah, Allah lagi sayangkan mak. Dah, jom Syah. London? Job offer? Serious? No. Okay, okay. Is this Shabanako? Yes, this is Shabanako. And you are? I'm Shuib. Shuib. Oh, yes, Mr. Shuib. Your appointment's at 12. Yeah. May I have the necessary files? Thank you. Let me just check this real quick. Born in Malaysia, 27 years old. Yes. Everything's correct. Now, this, and I'll bring a little file of my own, and we can go see the boss. Yes, boss. Follow me. Mr. Shuib, right? Please have a seat. Look at this graph. I'm really disappointed with you. This is all because of you. I repeat it one more time. This is all because of you. The graph dropped drastically. You're fired. Get up. Get out! Tidak ada polis.
gambarkan yang anak saya hilang. Ada gambar anak cik? Ini je. Anak cik ni berapa lama ni? Lama juga dah. Biasanya berapa lama? Lebih kurang 8 tahun. 8 tahun tu lama sangat cik. Cik tolonglah saya cik. Cik ialah apa? Saya datang semua lah. Tapi 8 tahun tu cik, kita nak bertolong cik. Tak benda. Bang, kita ada bang. Ada apa saya boleh tolong? Sebenarnya, Pak Cik tengah cari anak Pak Cik. Tak apa, Pak Cik. Saya boleh tolong Pak Cik. Betul? Betul. Lagipun, saya memang dah lama duduk kat kawasan ini. Alhamdulillah. Terima kasih, Nadib. Hai, manalah anak aku ni? Cik tahu, Cik. Dulu sini. Kepala aku sedar, Cik. Tapi dah bankrupt, Pak Cik. Tak ada duit, Cik. Oh, iya ke? Dah tutup lah. Tahu cik, dulu sini kuat orang isyak dadah. Ha? Serius? Serius. Tapi sekarang tak ada lah. Polis jaga sini cik. Ya. Kropok leko, murah. Murah je bang, RM5 3 bang. 5 dapat 3 bang. Bagi RM3 lah. RM3 boleh bang, boleh bang. Jai bang. Okey lah bang. Dah bang. Saya beli bang eh. Terima kasih bang. Ya, siapa ya? Kalau Adik tak belajar rasa Adik, nanti jadi macam tu lah. Okay, jom lah. Jadi ikan je lah. Nampak lah ya. Ayah ikan ya. Alhamdulillah, besar otor ni.